Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu lagi kita untuk pelajaran hari ini iaitu Pendidikan Islam tahun 6. Sebelum kita mulakan pelajaran kita pada hari ini, kita sama-sama membacakan Umur Kitab Al-Fatihah dan doa no penerang hati. Okey. Baik. Auzubillahi minasyaitanir Baik, tajuk hari ini kita masuk kepada tajuk baru iaitu Hujjatul Wada'. Haji haji wada haji wada haji wada ni maksudnya haji kita nak pulang nak balik ha, selepas selesai menunaikan ibadah haji kemudian uh, kita dah nak balik itu kita panggil haji wada okey cuba tengok muka surat 156 tengok muka surat 156 kenapa diturunkan uh, kenapa dipanggil haji wada okey ini adalah berdasarkan kepada surah al maidah ayat ketiga Ayat surah ini Allah turunkan pada hari Nabi berkhutbah Membaca khutbah pada hari Arafah di Arafah ha, Iaitu 10 Zul Hijjah ha, Kalau kita hari raya Aidi Adha kan Hari raya korban Baik tengok situ hmm, Apakah ayat ketiga tu dalam surah Al-Ma'idah A'udzubillahiminasyaitanirajim Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islamadina. Surah Al-Ma'idah ayat ketiga. Surah Al-Ma'idah adalah surah kelima dalam Al-Quran. Okay, maksudnya, pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu dan aku telah cukupkan nikmatku kepada kamu dan aku telah redha Islam itu menjadi agama untuk kamu. Okey maksudnya ayat ni Allah nak nyatakan bahawa orang yang menge mengerjakan ibadah haji ni telah mencukupi rukun Islam dia. Kan rukun Islam yang kelima ialah menunaikan haji di Mekah bagi yang mampu kan okay, jadi sesiapa yang berkemampuan yang boleh melaksanakan ibadah haji maksudnya dia telah sempurna lah keislaman dia tu aa, dia dah buat lima, lima rukun dia sebagai orang Islam lima syarat dia sebagai orang Islam Alhamdulillah ok, okay kita pergi kepada latar belakang hujatul wadah kenapa dipanggil sebagai hujatul wadah kenapa apa sebenarnya peristiwa yang berlaku dalam hujat wadah ni? Okay, sebenarnya uh, Nabi melakukan hujat wadah ni setelah Nabi ber, uh, berada 9 tahun di Madinah. Madinah Maksudnya Nabi dah berhijrah ke Madinah selama 9 tahun Pada satu hari Nabi Rasulullah SAW telah bermimpi uh, bermimpi kembali ke Mekah macam kitalah kan, dah lama kita keluar daripada kampung kita Dah lama kita berhijrah ke bandar kan Ada masa kita akan rindu kepada Atuk nenek kita, sepupu-sepupu kita Betul tak? Begitu juga dengan Nabi Baginda sangat rindu pada kampung dia Sebab, sebab tempat uh, Mekah tu adalah tempat baginda dilahirkan Dan tempat baginda berkahwin Isteri baginda, anak-anak baginda Semuanya dilahirkan di situ Dikebumikan di situ uh, Datuk baginda pun dikebumikan di situ Ha, jadi baginda merasa sangat rindu Rindu nak balik rumah dia baginda yang lama tu lah Rindu nak tengok balik suasana Kampung baginda yang telah ditinggalkan tu Kemudian sampai baginda termimpi-mimpi Dalam mimpi tu Sebenarnya mimpi tu adalah ilham daripada Allah Mimpi tu adalah um, Maksudnya Allah Allah datangkanlah mimpi tu Maksudnya ada petanda-petanda supaya Baginda kembali ke Mekah Okay Uh, okay. uh, ni ayah dia cerita um, Baginda berada, sudah berada 9 tahun Berada di Madinah dan tidak pernah mengerjakan haji Sehinggalah pada bulan Zulqa'idah Tahun ke-10 Hijrah Nabi membuat pengumuman untuk mengerjakan haji Pada tahun tersebut okay. Bila Nabi bangun tidur pada hari esoknya Baginda cerita pada para sahabat uh, Maka para sahabat kata ah, Jomlah kita balik kampung kita ah, Jomlah kita balik semula ke Mekah Kita buat haji kat sana Kemudian uh, 90 ribu orang ikut baginda kan apabila kau muslim mendengar berita bahawa baginda hendak ha, tengok ni ha, tengok kat sini ni apabila kau muslimi mendengar berita bahawa baginda hendak mengerjakan haji ramai yang nak nak mengikut baginda lebih kurang dalam 90000 orang okay. Bila Nabi mula berangkat ke Madinah, ke Mekah, iaitu pada pada 25 Zulqa'idah tahun ke 10 Hijrah. Yang ni lah, yang ni lah. Tahun 25 Zulqa'idah pada 25 Zulqa'idah tahun ke 10 Hijrah. Okey. bagi mudah surat. sebelah belah. Ha, inilah peristiwa hujat wada. Iaitu peristiwa uh, satu persatu kalau orang yang pergi. Uh, eh uh, benda ni uh, 8 lapan tempat ni adalah tempat uh, 8 rukun haji. 8 perkara yang perlu dilakukan semasa menunaikan haji. Kita tengok satu persatu. Yang pertama sekali kita tengok mula-mula nabi uh, nabi daripada Madinah tu, nabi sampai di mana yang pertama? Di Zulhulaifah. Apa? Daripada dari Madinah, dari Madinah baginda dan kaum muslimin menuju ke Zulhulaifah. Zulhulaifah mereka bermalam di, di Zulhulaifah kemudian mereka berihram. Uh, berihram yang kalau orang orang yang menunaikan haji sekarang ni pun mereka turun daripada flight terus pergi ke Zulhulaifah untuk berikram, niat ihram. Ihram yang pakai baju warna putih tu kan? pakai pakai pakaian warna putih tu. Kemudian bagi bagi dia pergi pula ke Zutua. Baginda pergi semula, Kula ke Zutua daripada Zul Hulaifah baginda ke Zutua meneruskan perjalanan dan setibanya di Zutua baginda berhenti dan bermalam. Uh, bermalam di Zutua. Uh, bila dah bermalam esokannya tu bergerak lagi. Bergerak lagi barulah menuju ke Mekah. Sesampai di Mekah, di kota Mekah, di Baitullah, di Kaabah tu, baginda melakukan tawaf dan sa'i. Sa'i tu apa? yang berlari anak daripada bukit Safa ke bukit Marwah tu kan tujuh, tujuh kali ulang-alik daripada bukit Safa pergi berlari anak ke bukit Marwah patah balik baru dikira satu kali ha, buatlah ulang-alik itu sampai 7 kali kemudian selepas di uh, melakukan sa'i baginda menuju ke Mina pada masa tu dah 8 Zulhijjah baginda menuju ke Mina Bermalam di Mina dan keesokan harinya menuju ke Arafah. Okey, esoknya ke Arafah pula. Esoknya 9 Zulhijjah bagi okay. Arafah. Baginda melakukan ibadah wukuf dan kemudian menyampaikan khutbah. Khutbah yang baginda sampaikan tu adalah khutbah terakhir. Ah, ha. bagaimana Nabi bercakap di atas bukit Arafah tu tanpa menggunakan mic mikrofon 90,000 orang mendengar antum 90000 orang mendengar pakai mic apa mikrofon apa semua orang, semua muslimin ketika itu diam mendengar khutbah nabi kemudian selepas arafah kembali ke pergi ke muzdalifah pula esoknya tu 10 Zulhijah itu esoknya tu kalau kita kat sini hari raya Aidiladha ke hari raya korban kalau dekat Mekah sana Uh, ke Arafah tu hari raya juga dah dah hari raya lah jadi Muzdalifah pada 10 Zulhijjah dari Arafah tadi pergi Muzdalifah dah bermalam di Muzdalifah okay, tadi daripada Arafah Nabi baca khutbah kemudian Nabi esoknya tu 10 Zulhijjah pergi ke Muzdalifah uh, dan bermalam di Muzdalifah dah bermalam esokannya Kembali ke Mina. Ha, kat, kat Mina ni Nabi duduk 3 hari. 11, 12, 13 Zul Hijjah. Ha, ini kita panggil sebagai hari Tashrik. Hari yang diharamkan berpuasa. Termasuklah pada 10 Zul Hijjah. Maksudnya ada 4 hari Tashrik yang diharamkan berpuasa. 10, 11, 12, 13 Zul Hijjah. 4 hari itu adalah hari Tashrik yang diharamkan berpuasa. Kira sebagai hari raya lah. Okay, di Mina apa yang baginda buat? Baginda melakukan ibadah melontar jamrah di jamrah jamrah akobah jamrah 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 tusukhra jamrah wusta jamrah, uh, jamrah akobah jamrah ni apa melontar syaitan dikata itu adalah simbolik melontar syaitan okey kalau dekat uh, hari ini dia ada tiang dinding untuk kita melontar ambil batu kutip batu di mina esokkan tu bawa ke uh, eh, kutip batu di muzdalifah esokkan tu bawa ke mina untuk melontar di tiga jamrah tu tadi. Okay, dan menyembelih unta. Kat sini lah Nabi me, me, melakukan ibadah korban di uh, menye, me, melakukan ibadah korban iaitu menyembelih unta. Habis selesai menyembelih unta dan melakukan uh, lontaran, baginda kembali ke Mekah untuk melakukan tawaf. Last, lah tu. Uh, ibadah tawaf tu. Kemudian baginda bertolak ke Madinah setelah aa, Maksudnya kira settle lah ibadah haji <tuk> Lepas tu balik semula ke Madinah Okey. Faham tak peristiwa ni ha, Yang pertama sekali tadi kita Yang pertama sekali tadi apa Okey, Ustazah guna warna lain pula warna biru Yang pertama sekali tadi Daripada Madinah Nabi ke Zul Hulaifah, Bermalam dan berikhram di Zul Hulaifah. Kemudian ke Zul Tuwa pula Ha, berhenti dan bermalam juga kat sini. Kemudian barulah sampai ke Mekah untuk melakukan tawaf dan sa'i. Keesokannya okay, bergerak pula ke Mina untuk bermalam di Mina, kemudian barulah bergerak ke Arafah untuk melakukan wukuf dan menyampaikan khutbah. Kalau kita dengar khutbah lah hari ini kalau kita pergi menunaikan ibadah haji, kita dengar imam Mekah ma apa Membacakan khutbah haji Kemudian dah selepas itu Balik semula ke Kembali pergi ke Muzdalifah daripada Arafah tadi Pergi ke Muzdalifah untuk bermalam Kutip batu untuk melontar jamrah Melontar jamrah di Mina selama tiga hari Dan melakukan ibadah korban Menyembelih apa-apa saja haiwan Ternakan Kemudian barulah kembali ke Mekah untuk melakukan tawaf yang terakhir dan kembali ke Madinah. Ha, begitulah kita uh, hari ini untuk melakukan ibadah haji. Baik, Ustazah nak kamu hafal uh, nama tempat ni bermula dengan Zul Hulaifah. Sampailah balik semula ke Mekah. Uh, jadi, uh, kena tahulah tempat-tempat uh, yang Nabi pergi ni. Uh, supaya kita satu hari nanti bila kita nak melakukan ibadah haji dan umrah. Kita tahu uh, peraturan untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. Okey. Sampai situ saja untuk pengajaran pada hari ini. Saya harap kamu faham dan dapat mengambil tiba, Setelah dapat ingatlah. Ha, uh, lepas ni kita nak buat ibadah umrah dan haji insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.